Berita palsu menyusahkan rakyat, menghina dan merosakkan masyarakat. Justru Timbalan Perdana Menteri meminta rakyat menyokong rang undang-undang RUU Anti Berita Tidak Benar 2018 yang dibahaskan di Dewan Rakyat. Saya minta di dalam hal ini kerana berita palsu menyusahkan rakyat, membohongi rakyat, menghina rakyat dan juga menginayai individu yang kena berita-berita palsu ini. Saya harap siapa saja, bukan saja berada di pulau ini tetapi tempat lain, kalau kita orang yang benar, kita mesti menyokong undang-undang ini. Kita tidak mahu sebarang berita palsu dipercayai. Beliau berucap merasmikan Majlis Himpunan Sukarelawan AADK and Trust at Teras Johor di Pekarangan Kompleks Tan Sri Muhammad Rahmat Johor Bahru Johor. Hadir sama isteri Timbalan Perdana Menteri Datin Sri Hamidah Khamis, Menteri Besar Johor Datuk Sri Muhammad Khalid Nordin dan Timbalan Menteri Dalam Negeri merangkap anggota Parlimen Pulai Datuk Nur Jazlan Muhammad.